Bank Muhammad Alat Bulat bertembung dengan Beringin Rendang. Dan pembukaan try daripada Bank Muhammad Alat Bulat. Pemain Malaysia 17 di sebelah wing belah kanan. Bank Muhammad Alat Bulat juga telah menang perlawanan yang pertama. Cari misi perlawanan yang kedua untuk skor seberapa banyak mungkin. Harus diingat format pertandingan kategori lelaki ialah mengikut ranking. Daripada 20 pasukan yang bertanding, hanya 8 akan layak ke peringkat quarter final kategori cup. Itulah yang mereka lakukan sekarang. Skor sebanyak mungkin. Sebab ADN ODD yang menang-menang tu, siapa poin terbanyak akan ranking 1, 2, 3, 4, 5 daripada top sampai ke nombor 8. Try daripada Azizul Hakim Cikun di sebelah hujung sini untuk Bank Muhammad Alat Bulat. Sebelah kanan. Jadi kita angkat good recovery. Bijak mencuri lubang di sebelah line side. Main winger Beringin Rendang. Bawa masuk bola larian daripada Nick Muhammad Isyam bin Muhammad Almizan. Mencari rakan di sebelah. Terbuka pertahanan Bank Muhammad Alat. Peluang untuk Beringin Rendang mereka suatu. Rudi Asmera membuka larian kepada rakan. Dan sekali lagi main ini. Right, sempat break di bahagian hujung. Cuba ditolak keluar oleh Hakim Cik Un. Ada bola masih lagi bermain di sebelah bawah. Tidak dibenarkan referee. Apa yang referee nampak? Seseorang telah memegang bola di bahagian rak. Betul. Call daripada Rami Mansur. Mengadil penuh pengalaman. Bijak Anwarul Hafiz membuka permainan. Nampak macam mudah. Tapi memerlukan kesempurnaan. Segalanya digunakan oleh Anwarul Hafiz untuk menambah 5 lagi mata kepada Bank Muhammad Alat Bulat di perlawanan kedua mereka ini. Nampak macam mudah sebenarnya tuan-tuan, tapi itulah lubang besar yang dilihat oleh Anwarul Hafiz untuk membuka permainan. Tambahan dua lagi mata daripada Putih. Untuk 14-0. Antara pasukan-pasukan yang telah menang dua perlawanan ketika ini ialah masuklah UiTM Lions. Buat ketika ini Bank Muhammad Alat mencari kemenangan yang kedua. Dan mangsa mereka kali ini ialah Beringin Rendang. Tidak dibenarkan travelling forward daripada Raimi Mansur. Berikan scrum down. Apa yang mengamuk tu? Baran ya. Better kita pagi sini lah aku rasa. Petang sana panas sial. Ni kamera ni. Scrum down di tengah padang. Sama je bila tu. Rasa masih sini ni. Ya, biasa sini lah. Tapi kalau kita sana, petang panas baik. Hakim Cik Un masukkan bola. Sebelah kanan. Pendek saja lepas. Bijak. Gerakan di tengah padang. Daripada Nazri Aiman Ahmad Taufik. Untuk memberikan Muhammad Alat try yang ketiga. Dia
Lepas kali ini kembali di sebelah kiri melalui Amirul Ramzan. Untuk Bullet dilibarkan. Dah berapa banyak diorang striking player dah Bullet. Dah putih dengan bijak. Merangkap pertahanan. Memberikan try kepada Muhammad Azwan. Zuhairi Mazizi. Lima lagi mata separuh masa yang pertama. T.O. Ice di tengah panas. Jika anda masih baru saja bersama kami di sesi petang pukul 3 ini, anda berada di Johor Sevens 2023 bersama-sama dengan Abang Jeb dan juga kru Rugby Online bawakan kepada anda daripada Stadium Rugby Johor Mount Austin, Johanan Anjuran Johor Rugby Union, sokong oleh Majlis Bandaraya Johor Bahru, Majlis Sukan Negeri Johor dan juga Malaysia Rugby. Johanan di bawah tournament director saudara Hasrul Bahrum dengan referee manager saudara Fazli Veron, juga TMO Cik Muhammad Sabirin Haji Saban. Semuanya di bawah Presiden Johor Rugby Union yang bahagia Dato' Haji Nur Azam bin Dato' Haji Osman. 20 pasukan lelaki, 12 pasukan perempuan sudah mula set yang kedua untuk pasukan lelaki. Suka dikongsikan kita ada 3 set hari ini. Setiap set melibatkan 6 perlawanan kategori wanita dan juga 10 perlawanan kategori lelaki. Kita ada 3 set sepanjang hari, jangkakan tamat jam 10-10.30 malam nanti. Kampung kita sepanjang hari di sini untuk mencari pasukan-pasukan yang berjaya melayakkan diri ke peringkat quarter final esok melalui sistem ranking. Jadi seperti saya katakan tadi, 20 pasukan lelaki ini hanya 8 yang akan berjaya ke quarter final mengikut ranking. Terima kasih kita ucapkan kepada merchandise partner di Raga District dan juga AST, begitu juga dengan sport partners Austin Heights dan juga Bank Muamalat. Sebelah kanan serangan pertama daripada Beringin Rendang di hujung separuh masa yang pertama. Macam mana Bullet mau membuktikan mereka bukan saja hebat di attacking tapi juga di defense, dan itulah yang mereka lakukan. Penalti kembali kepada mereka. Berjaya mempertahankan no try sejak daripada perlawanan pertama lagi. Untuk saya kira Putih menendang bola keluar menamatkan separuh masa yang pertama. BMMB 28, Beringin Rendang 0. Perhatian diminta kepada pasukan Sukma NS dan pasukan Serdang Angels. Sila bersedia kerana perlawanan anda akan berlangsung sebaik saja perlawanan ini tamat. Rafael, ada kapok-kapok. Ulangi kepada pasukan Sukma NS dan pasukan Serdang Angels, sila bersedia kerana perlawanan anda akan berlangsung sebaik saja perlawanan ini tamat. Di atas di trilo Beringin Rendang Pulai. Payet. Payet.
Balik sepak mula separuh masa yang kedua dimasukkan Mohd Faris Pahit untuk memulakan kick off di separuh masa yang kedua. Terus berjaya ditangkap oleh main bullet di ujung sana. Kau dah buat dah. Relax-relax. Baik sekali support di bahagian dalam. Faris Pahit tak terlihat di ujung sana, tapi masih lagi good recovery untuk menamatkan larian. Tidak, dapat terpijak line. Dilihat oleh assistant referee. Pahit. Siapa di sini? Anwar Hafiz mungkin. Ya, betul. Line out Pahit untuk Beringin Rendang. Air guruh sudah pun berdentum di langit. Harap ditolak jauh sikit. Cuaca tengah seronok kita sepanjang petang ni. Berangin, panas tapi berangin di Stadium Mount Austin. Baru saja mendapat lawatan daripada Presiden Johor Rugby Union yang bahagia Datuk Haji Nur Azam dan Datuk Haji Osman sama-sama dengan kita, Abang Jeb dan juga kru Rugby Online di stesen kami ini. Lihatkan progres. Alhamdulillah. Semoga beliau happy dengan servis yang kami diberikan, yang kami berikan di stesen online ini. Jadikan Rugby Online stesen rugby streaming utama anda. Kamera ni kau tolak depan. Ha. Ku sedang mencoba untuk berikan bunga. Ku sudah mencoba. Cubaan bawa bola keluar daripada kawasan bahaya. Banyak boleh belajar daripada gerakan-gerakan daripada yang Muhammad ni. Macam mana nak keluar daripada kawasan ini. Mereka bermain dekat-dekat sahaja. Akhirnya lepas. Yang lepas tu bukan calang-calang putih. Dapat terdengar suara-suara daripada keliling cakap macam tu je dia lepas. Ha, memang relax betul. Orang punyalah sakit kepala nak keluar daripada 22 tu. Macam tu je dia lepas. Dan terus dilebarkan oleh Anwar Hafiz. Offload cari Faris Peat di bahagian ujung. Side step kiri dan ke kanan. Bijak. Tenang-tenang Faris Peat. Beringin baring ke ni? Memberikan try seterusnya kepada Bullet. Try kelima. Ku sudah mencoba. Rendang kasih ibu. Tup, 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 tup.
Abbas. AKA? Adnan. Chapman. Masuk kembali ke dalam, lepaskan diri, speed wise, strength wise, ketepatan dan kejituan, itulah yang tunjukkan oleh Bank Muamalat Bulat buat ketika ini untuk mengeluarkan diri daripada 22. Harus ada semua faktor. Try seterusnya daripada Amirul Ramzan Amir. Seorang nak tengok tu. Sudah pun menuju 40 poin Bank Muamalat Bulat. Terima kasih yang bersama-sama kami tuan-tuan. Selamat masuk Ain Alisha Adila, Rafi Razif, geng-geng Pahang ni masuk ni. Tuan Faiz Alias, apa khabar? Selamat masuk. Tuan Anas juga dan Hanafi Beron. Mani kami di sebelah petang sambil santai-santai dengan keluarga, santai-santai dengan rakan-rakan di mana juga anda berada. Sambil-sambil menonton live feed yang dibawakan. Banyak lagi aksi. Kita baru halfway. Ini baru game ke berapa? Kita ada 48 game sepanjang hari ini. Saya cek balik. Abang Jai nak cek balik game ni game keberapa. Yalah, game keberapa ni? Game 24 pun memang halfway. Memang betul-betul halfway. 7.45 sampai pukul 3 halfway. Maknanya sampai 11.30 malam. Awesome. Ramat perlawanan yang terkeduanya. Menangan berpihak kepada Bank Muamalat Bulat. 40-0. Perlawanan yang akan berlangsung.